Okay, Assalamualaikum warahmatullahi. So ni ada sedikit sharing lah on relay calibration, relay calibration untuk IDMT relay. Actually, some sharing hopefully good untuk engineer nak check macam tester ni buat correct ataupun tidak lah. Okay. Alright, so target audience kita sebenarnya you electrical engineer or you chargeman or you wireman or tester or you electrician or practitioner or sebenarnya siapa-siapa lah yang dalam bidang elektrikal ni would like to know more about Suruhanjaya Tenaga Certificate. So kita akan go through pasal typical punya relay certificate punya ni. And then macam mana kita nak check IDMT punya relay calibration tu betul ke tidak. Right on the spot masa tu. Tak perlu calculator, tak perlu apa, tak perlu nak tunggu tester kata lo, nanti saya get back to you lah, tak ya. Tapi as a prerequisite, this is not for orang yang baru first time nak tahu. So you kena tahu some basic knowledge on relay IDMT, apa jenis-jenis beza IDMT, definite time, inverse, definite, minimum time, definite time dengan high step punya relay, dan jenis-jenis curve, curve type, IEC ke, ANSI ke, IAC ke, jenis lain. Tapi tak perlu hafal lah sebenarnya. So yang penting you kena tahu jenis curve type, plug setting. Curve type ni bila IEC ada normal inverse, ada very inverse semua tu. Ada extreme inverse, long time inverse, semua you kena tahu tu. Then tahu apa itu plug setting, TMS, and ask the right question. What question to ask? Kita akan share kat ujung sekali. Okay, ni relay certificate typical lah daripada ST. So ada CT details, selalunya CT lah, CT punya ni nak tahu primary dia berapa, secondary berapa. Yang penting kita nak tahu CT ada berapa jenis lah. So biasanya phase CT je ada. Kadang-kadang phase CT dengan untuk fault punya CT dia pakai lain. Fault mungkin pakai standby fault, call balance CT, ZCT ataupun neutral CT. Ini jenis relay yang dia orang nak calibrate ni. So relay yang sini sample lah GEC lah. GEC relay legacy punya. Ini zaman Tok Kadok punya ni. Pakai electromechanical ni. Okay, so relay ni dia pakai jenis 5M ataupun 1M. So kena tahulah. Ada juga relay modern dia biasanya dah boleh tukar lah. 5M atau 1M dia boleh tukar. Tapi kadang-kadang bila you beli memang dia dah fix. 1M, 1M, 5M, 5M. So kena jaga-jaga lah. Dia kena match dengan CT punya secondary tu. Ketiga, relay punya setting. Sebelum start kerja, make sure relay setting kita record. Ataupun tester tu kena record. Secondary current berapa? Secondary current mungkin dalam bentuk secondary amps. Macam case ni 3.75M daripada 5M. So kalau 3.75M bagi 5 dapatlah 75%. So TMS ataupun time multiplier setting biasanya 0.1 lah. Kat Malaysia ni mana-mana jumpa, kalau tak ada protection coordination dia bubuh plug setting, lepas tu TMS 0.1. And then standard inverse. So this relay is IEC punya standard inverse lah, ataupun orang panggil normal inverse lah. Okay. Then test settings, mungkin tester dia kata test set dia tak boleh pergi tinggi, so dia kena reducekan test setting. So dia akan record lah sebagai reference. So this is a common mistake di mana tester selalunya terlupa nak bubuh balik. Especially yang electromechanical microprocessor ni yang main pakai laptop semua ni, yang kena input ni orang terlupa. Sebab tak nampak. Kalau pakai electromechanical kita nampak depan tu dia punya plug setting tu kat mana. So ni kena hati-hati lah. Make sure testing, lepas testing relay kena go back to original setting. Saya lupa pula nak bubuh ni. Laser pointer. Alright, then operating time test. Benda ni very straightforward. For each type of IDMT tu dia dah ada formula dia. Contohnya macam normal inverse, dia punya formula apa 0.1 apa 4 kali TMS bahagi dengan dia punya PSM kuasa 0.02 tolak 1 tu. Tu untuk normal inverse. So yang tu kita just nak verify bila kita inject at this certain current, time kita dapat sama seperti yang kita calculated lah. So kalau tuan-tuan tengok kat sini kita ada 4.88, 7.5, 11.25 lah. So bila kita bahagi 4.88 bahagi 3.75 dapat dalam 1.3, 2 kali, 3 kali lah. So this is the typical lah. Ada inject 1.3, 2, 3, 5. So bergantung kepada relay punya relay tester tu lah. So kita once dapat result testing ni kita just compare kepada
yang sepatutnya, which is by calculation. This one is measured. And this is operating time test untuk high set pula, kalau ada pakai lah high set. So relay ni dia tak ada high set. High set will be another relay lah. So setting dia simple ya, plug setting. So mungkin 5 kali 10 kali daripada CT ataupun daripada full load current. And then time depend lah. Kalau you pakai relay lama ni selalunya dalam 40 ke 50 milisecond. Even yang microprocessor base pun dia ada some minimum delay 40 to 50 milisecond. Tu tak boleh nak buat apa Okay lupa pula tadi nak cakap. Kat sini kita ada operating current test. So dia ada minimum punya current injection. So kalau tuan-tuan tengok, walaupun kita set pada 3.75 tapi pada 4.36 baru dia start pick up lah. So this one we have to know the characteristic of that relay. So relay lama biasanya dia punya starting tu selalunya 1.2 kali daripada plug setting. Kalau relay baru exactly on the dot 1.05, so kena tengok dia punya datasheet lah. And then stability test, basically kita nak tahulah CT polarity tu correct ke tak. So kalau tengok sini ada inject red neutral, yellow neutral, blue neutral. Kalau high voltage mungkin red yellow, yellow blue, red blue. So dia ada primary, secondary current, residual. So patutnya kalau CT tu betul-betul aras yang betul, bila inject red dan return ke neutral, so dua CT tu bila summation sepatutnya you dapat 0. So sepatutnya residual dia 0 ataupun almost 0 lah. Kalau you tak dapat 0, biasanya kalau dah satu CT tu balik, you akan dapat double daripada current yang you inject tu lah. Okay. So sini dia akan tulis operate ataupun stable. Operate ataupun stable gitu lah. Then trip voltage, this is the trip coil punya voltage lah satunya. So 240 volt AC. So this one direct supply. Tak ada backup battery ke apa. Then 110 volt DC, 24 volt DC. This is coming from the DC charger lah with backup batteries with batteries. Okay, so this one normally kita akan pakai jenis shunt trip ataupun under voltage trip coil. Kadang-kadang tuan-tuan mungkin akan jumpa juga jenis capacitive trip coil. So dia untuk trip dia tak perlukan external power. Dia ada kapasitor yang simpan charge untuk boleh trip sekali saja. Okay, tapi kita tak cerita tu hari ni lah. Siapa yang boleh test ni So sini dah tulis lah electrical service engineer yang berdaftar dengan Suruhanjaya Tenaga lah. Electrical engineer dia tak boleh seorang-seorang. Dia kena register dengan company. So only electrical service contractor lah which has electrical service engineer dalam company tu. So kalau company A, electrical service engineer mestilah register di bawah nama company A. Bukannya company B dan contractor A dia kata dia claim dia sebagai service engineer. So salah lah tu. Ada dan relay calibration, sebenarnya electrical service contractor scope ni lebih luas lah. Sebenarnya apa-apa kerja maintenance, repair, overhaul, service, test and commission, installation equipment dengan locate cable fault hanya oleh electrical service contractor. Kalau electrical contractor untuk saya cakap tu siapa? Itu untuk buat perpasangan mati saja. Testing tak boleh. Dia buat perpasangan mati saja. Maknanya dia dead installation sampai siap. Tapi bila dah nak test and commission, kita kena panggil electrical service contractor. Ni as per regulation 71 lah. Dalam electrical regulation 1994. Okay, ni brief intro sikit lah on IDMT. So saya tak nak cerita sangat pasal ANSI ke IEC, kita fokus kepada IEC dulu So IEC formula dia kat sini lah. So this is formula ni yang pening, tak perlu hafal apa sebab Google, telefon semua ada kat tangan dalam poket semua. So sekejap je nak cari IEC standard inverse curve ataupun curve A, very inverse curve ataupun curve B IEC. Extremely inverse. Ada lagi lah few. Long time inverse. Long time fault. So ada banyak lagi. Tapi yang bila kita nak setting IDMT, kita ada dua je. Satu ialah kita nak setting I pickup, which is kita punya plug setting. Dalam case ni sebab ni, tak silap saya ni is relay GE multi-lim punya series lah. So I pickup setting is you punya plug setting bukan plug setting multiplier. Plug setting multiplier ialah I bahagi I pickup setting. Itu ialah PSM, which is the ratio of your actual current over your plug setting current ataupun your pickup current. Dalam case ni dipanggil V. Kalau biasa-biasa kalau orang pergi ngajar mana dia cakap PSM lah, plug setting multiplier, which is the ratio of the actual current over your
pick up current ataupun set current. So dalam ni dia cakap 1.05, maknanya you set macam mana pun 5% lebih daripada pick up setting baru dia akan start mengira lah. So between 1 to 1.05 dia buta. Sama macam tadi lah, kenapa sepatutnya you dapat pick up pada 3.75M tapi dia pick up pada 4.38M pada yang Suruhanjaya page sebelum ni lah. Okay, then second ialah you punya time multiplier ataupun time dial setting. So these are the two setting yang akan ada dalam mana-mana IDMT. Okay. Lepas tu yang ketiga bukan setting lah sebenarnya, jenis curve yang you dah pilih, which determines the type of formula that will be used for the calculation lah. Okay. So ni just pertambahan sikit. Just ni lah. Okay. So tuan-tuan dah sedikit pening, kita go straight kepada objektif presentation ni Mana? Okay. Saya ambil contoh tadi lah. Nah, dalam kes ni IS ni ialah I pick up lah I pick up ataupun I set supaya senang lah orang faham So I set I pick up ke apa ialah 3.75M. Ni kita ambil daripada segi secondary secondary current. So tadi kalau you pakai 1000M over 5, kalau 3.75 is 75%, means dia representing 75% daripada 1750M. So sekarang ni kita talk in terms of secondary. So sekarang ni kita set relay kita 3.75 dan kita punya curve kita katalah kita pilih sebagai normal inverse. Tapi dalam ni saya dah buat table semua untuk semua jenis. Semua jenis So untuk bahagian yang warna biru ni tuan-tuan ialah kira-kira yang dah fix. Maknanya 1.3 multiplier, 2 kali multiplier. So maknanya kalau 1.3 multiplier maknanya dia punya actual current I ni ialah 1.3 kali I set. 3.75M maknanya dia punya multiplier tu lah ataupun plug setting multiplier tu lah. So kuning-kuning ni dia berkaitan dengan yang kuning ni lah, yang row kuning ni. So kalau ubah kuning, yang bahagian row kuning ni saja yang akan berubah lah. So let's see So sekarang ni kita dah set 3 kali K7 which is 3 times dia punya pick up current lah. Kita tengok satu-satu lah. So kita tengok tadi dalam page mula tu kita ada 1.3 lebih kurang 4.88 lah. 4.88M So actual current M. So kalau kita tengok multiplier dia IR. IR is 1.3 ataupun PSM lah, plug setting multiplier. Okay, 1.3. So kita tuan-tuan tengok 1.3 kali bila by calculation, kalau you pakai normal inverse ataupun standard inverse IEC, you akan dapat 21 second baru dia akan trip. Kalau you inject 1.3 lah. Dan seterusnya lah. So ni tuan-tuan boleh main lah. Katalah you tuan-tuan inject 5 kali. 5 kali. So dalam masa 3.42 saat, pada 5 kali set current ataupun pick up current, dia akan trip dalam masa 3.42 saat. Ini just for calculation lah, tuan-tuan nak verify lah. Excel ni kita boleh copy dan bawa ke mana-mana dalam telefon, boleh check lah, boleh pakai. Tapi yang kita nak pakai untuk check on the spot ni, kita nak pakai yang hijau ni lah. So macam saya cakap tadi, tuan-tuan kena ingat 3 benda. Satu, berapa I set ataupun I pick up tu. Kedua, TMS, berapa time multiplier setting. Macam case ni kita pakai 0.8. Ketiga ialah jenis curve. So kita tengok untuk jenis curve ni, normal inverse IEC. Sekarang ni kita punya TMS ialah 0.8. Kalau tuan-tuan tengok sini, untuk kita check katalah kita nak check betul ke tak. So kalau bila cara baca dia macam ni, PSM ialah multiplier. So bila kita inject 2 kali PSM, kita akan dapat 10 kali TMS punya time trip. Sebagai contoh macam ni ialah sekarang ni kita set 5 kali kan. Kalau kita set 2 kali, sepatutnya time sekarang ni tuan-tuan fokus kat sini Nanti saya bagi color sikit. Oh, sorry. Saya bagi color sikit, bagi nampak mana nak highlight color apa. Ini color kotak. Okeylah. Tuan-tuan tengok hijau ni
Itu saya kasih bold sikit lah. Okay, so kalau kita inject dua kali ni pada normal inverse, so kita akan dapat time trip lebih kurang 10 kali 0.8, which is 8.02 second lah. So kalau tuan-tuan pergi dekat relay tester yang buat kerja tu, tanya dia, katalah dia pakai normal inverse punya curve, dia bagi you TMS berapa, plug setting berapa, lepas tu dia tanya, kalau you inject dua kali PSM, berapa second dapat? So sepatutnya you dapat 10 kali TMS yang dah disetkan tu lah. So jom kita try main-main lagi ya. So sekarang ni kita masih lagi pada 2 kali ya. So katalah saya tukar TMS kita jadi 0.223. So agak-agak berapa kita punya trip time pada 2 kali kalau kita pakai normal inverse. 2 kali PSM pada normal inverse. So tuan tengok jadi 2.31. 2.3 M. So about 10 times 2.3. So sebenarnya curve-curve lain semua ni tuan-tuan boleh buat. Boleh back calculate untuk tahu berapa plug setting multiplier yang diperlukan untuk mendapat TMS tu kali 10 kali TMS. Sebab benda ni senang nak ingat. Kita tahu TMS. Kita tahu untuk dia kalau dia inject current macam ni dia akan trip dalam masa 10 kali TMS. So macam normal inverse, inject 2 kali, 10 kali TMS, 2.3. Kalau untuk very inverse, inject 2.35 kali, dia akan dapat 2.3. Yang ni nombor pelik sikit lah. So selalu tester tak buat. Tapi kalau nak boleh tanya lah. Sebab normal inverse ni kira paling banyak lah. Orang paling guna. Okay, then kalau kita pakai extreme inverse, ini inject 3 kali. So kalau inject 3 kali, dia punya trip time akan dapat dalam 10 kali TMS. Okay. So tangkap lah. Dan seterusnya lah. IEC long time standby afford. IAC ya. Tapi kalau yang ANSI IEEE punya ni, dia tak friendly sangat lah. Dia punya multiplier nombor. Tapi sebab kita duduk kat Malaysia ni, kebanyakan kita pakai IEC ya. IEC. Normal inverse, very inverse, extreme inverse lah. Okay. Kalau ada apa soalan ke ada apa-apa ni, boleh tanya dalam komen lah dekat Facebook ataupun YouTube channel saya ya. Alright, sekarang kita go back lah pada kita punya presentation tadi ya. Ni dia. Alright, so kita dah settle tu Excel. So nanti saya akan bagi salinan presentation ni satu-satu dengan Excel tu lah. Excel tu boleh edit semualah. Suka hati tuan-tuan nak buat macam mana untuk reference Okay, so kita dah ada IDMT spot check. So kita just go back. Kita ulang balik lah. So untuk standard inverse, kita inject 2 kali pickup current ataupun 2 kali plug setting multiplier. Kita akan dapat trip time 10 kali TMS. Kalau untuk very inverse, dia kena inject 2.35 kali baru dah dapat 10 kali TMS. Sama juga dengan extreme inverse, 3 kali dia inject pickup current ataupun 3 kali PSM untuk EI baru dah dapat 10 kali TMS. So kat mana skill yang kita nak check ni kita boleh pakai. So contoh ni skrip yang dah dituliskan lah. So tester datang sini kejap, nak tengok result. Okay, dia pun bagilah ni bang kan. So you pun tengok kat atas tu, ni setting dia. Test setting ni, 5M, TMS 0.83, curve pula dia pakai IECEI. So you pun tanya dia. Dia inject ketiga kali tadi dapat berapa trip time? So tester tu cakap 7.5. So you pun tengok. Kalau kita pakai EI, kalau inject 3 kali sepatutnya kita dapat 10 kali TMS. So kalau 10 kali TMS sepatutnya berapa? 0.83 kali 10, which is dalam 8.3. So you pun tanya balik, betul ke ni? Bukan sepatutnya 8.3 second ke? Tester pula. Mungkin tak belajar lagi skill ni kan. So dia pun ambil calculator, dia mungkin ingatlah formula, dia pakai calculator, dia check, betul lah dia ada silap. So rupanya dia ada tersilap sikit, tertinggal TMS lah sebagai contoh dalam case ni lah. Okay, itu sajalah. So harap-harap tuan-tuan boleh ingat tip ni, ingat pakai curve apa, tahu pick up current berapa, and then inject 2 kali untuk normal inverse, 2.35 kali untuk very inverse dan 3 kali untuk extreme inverse jenis IEC ya. Sepatutnya trip time dapat 10 kali TMS. Okey. So itu sajalah tuan-tuan untuk hari ini.
So saya harap tuan-tuan boleh subscribe ke YouTube channel saya, ataupun datang dan sokong saya lah kat facebook.com/cruxofee untuk apa-apa update terkini lah. Okay. Saya juga ada sedikit info lain teknikal di page cruxofee.com, so tuan-tuan boleh layari lah website saya. Okay, sekian, terima kasih.